Seumur hidup saya, inilah kali pertama saya melihat sesuatu yang sebesar ini. Ibu teman wanita saya berbisik perlahan sambil mengelap tumpahan bir pada seluar saya, selepas matanya terpandang sais luar biasa milik saya yang menonjol keluar. Wajah saya terasa panas membahang mendengar kata-katanya, tetapi dia sebaliknya merenung tepat ke mata saya sambil membasahkan bibirnya. Patutlah anak makcik tak mampu tanggung. Memang luar biasa. Bisiknya lagi. Boleh makcik tengok, betapa hebatnya ia. Sejurus selepas itu, tangannya pantas membuka seluar saya tanpa teragak-agak. Wajahnya yang merenung saya dengan pandangan penuh nafsu yang telah lama terpendam bukan lagi wajah seorang ibu kepada teman wanita saya, tetapi wajah seorang wanita matang yang menyerah pada nalurinya. Malam yang bermula dengan satu kesilapan kecil itu telah menjadi titik permulaan yang menggoncang seluruh hidup kami. Izinkan saya ceritakan bagaimana saya, seorang lelaki yang berkonflik dengan teman wanita berusia 20 tahun karena tidak mampu menanggung anugerah saya yang luar biasa, akhirnya terjebak dalam hubungan terlarang bersama ibunya. Sebelum kita mulai, jangan lupa tekan butang subscribe dan like di bahagian bawah kanan video ini. Semuanya percuma. Nama saya Adam. Tahun ini berumur 23 tahun. Pada zahirnya, saya kelihatan seperti pemuda biasa, tetapi saya menyimpan satu rahasia yang amat membebankan. Bagi sesetengah lelaki, ia mungkin satu anugerah, tetapi bagi saya, ia adalah satu penderitaan. Semuanya karena sais anugerah saya yang luar biasa. Pada mulanya, saya tidak pikir ia akan menjadi masalah besar, tetapi segalanya berubah apabila melibatkan orang yang saya cinta. Teman wanita saya, Maya, yang berusia 20 tahun, adalah cinta pertama saya, lebih berharga daripada apapun di dunia ini. Debaran saat pertama kali berpegangan tangan, kemanisan ciuman pertama kami, semua itu membuat saya bahagia. Namun, seiring berjalannya waktu, saya mula menginginkan hubungan yang lebih mendalam. Dari situlah masalah bermula. Kali pertama saya coba untuk tidur bersama Maya, dia hanya mampu memejamkan mata dan berpaut pada saya. "Abang, ini mustahil. Saya tak sanggup, sakit sangat." Mendengar kata-kata itu, hati saya luluh. Saya tidak mau menyakiti wanita yang saya cintai, jadi saya berhenti. Tetapi setiap kali saya berhenti, saya dihantui rasa malu, seolah-olah saya bukan lelaki sejati. Masalah yang sama terus berulang setiap kali kami bertemu. Sebagai seorang pemuda yang darahnya mendidih, nafsu saya terhadapnya sukar dikawal. Tetapi Maya selalu menggelengkan kepala dan berkata, "Abang jumpa saya semata-mata nak tidur dengan saya ke?" Kata sayang, "Tapi kenapa asyik minta benda tu je?" Mendengar itu, akhirnya saya meninggikan suara. "Sebab abang sayangkan awaklah abang nak jadi lebih rapat. Salah keperasaan tu, abang pun dah tak tahan." Akhirnya, kami sering bertengkar. Walaupun saling mencintai, kami tidak dapat memahami satu sama lain karena keinginan kami berbeza. Kami sering bergeser. Pernah saya coba mencari keberanian dengan minum sedikit. Saya berharap alkohol dapat mengubah keadaan, tetapi hasilnya tetap sama. Maya akan menolak saya dengan air mata, dan saya sekali lagi rebah dalam kekecewaan. Setiap kali ia berlaku, cinta kami bukan bertambah erat, sebaliknya terasa semakin menjauh. Sambil tersesak-esak, Maya berkata, "Abang, tak boleh ke kita bercinta macam biasa je, cukup sekadar berpegangan tangan dan bercium." Bagi saya, itu dah cukup. Mendengar itu, saya terdiam. Bagi saya, yang setiap pagi bangun dengan seluar dalam yang terasa sendat, permintaan itu terlalu berat untuk diterima. Sehinggalah pada suatu hari, takdir seakan-akan menemukan saya dengan seseorang. Hari itu, selepas menghantar Maya pulang ke rumahnya, saya berpaling untuk pergi. Tiba-tiba, saya ternampak ibunya, Puan Suraya, sedang berdiri di hadapan pintu. "Oh, kamu nih Adam, kawan lelaki Maya ya? Terima kasih hantar dia pulang lewat-lewat macam nih. Rasa serba salah pula biarkan kamu balik macam tu ye. Jomlah, minum dulu, boleh kan?" Walaupun terasa sedikit kekok karena ini kali pertama kami bertemu, saya tidak sampai hati untuk menolak, jadi saya hanya mengangguk. Kami bertiga duduk di sebuah meja kecil di sebuah kafe di kawasan perumahan kami, dan suasana terasa sedikit tegang. Maya tidak biasa minum, tetapi malam itu dia coba mengikut rentak suasana. Tidak lama kemudian, mukanya menjadi merah padam, dan dia tersandar lemah di kerusinya. "Abang, kepala saya peninglah." Sejurus itu, Maya meletakkan kepalanya di atas meja dan tertidur.
Puan Suraya memandang Maya dengan risau sebelum tersenyum kecil kepada saya. Dia nih memang tak tahan minum. Selalu macam nih. Tak apalah, kita berdua minum pun boleh, kan? Maka, dengan Maya yang tertidur di sebelah, tinggallah saya dan Puan Suraya berdua sahaja, saling menuang minuman. Apabila suasana menjadi lebih santai, Puan Suraya mula membuka mulut. Sebenarnya, Makcik mengandungkan Maya masa umur 18 tahun. Terlanjur, masa tuh tak pikir apa-apa. Tapi, ayah dia tak bertanggung jawab. Dia lari lepas tahu Makcik mengandung. Sejak tuh, Makcik seorang diri besarkan Maya. Macam-macam susah payah Makcik dah lalui. Mendengar keluhan ringkasnya, saya terdiam seketika. Dari luar, sebagai ibu Maya, saya sangka dia seorang yang matang dan tabah. Tetapi sebenarnya, dia hanya 14 tahun lebih tua daripada saya. Dia masih seorang wanita yang muda. Mungkin karena pengaruh alkohol, saya mula melihat sisi lain daripadanya. Sosok seorang wanita matang yang memikul segalanya sendirian pada usia muda itu anehnya menarik perhatian saya. Saya coba mengalihkan pandangan sambil berkata, Puan Suraya memang hebat. Besarkan anak seorang diri bukan kerja senang. Saya sangat kagum. Kagum apanya? Dah memang tanggung jawab. Sebenarnya, hari-hari yang sunyi itu lebih banyak. Makcik bertahan sebab ada Maya. Kalau tidak, dah lama Makcik rebah. Hati saya tiba-tiba terasa sebak. Selama ini saya hanya menganggapnya sebagai ibu teman wanita saya, tetapi yang duduk di hadapan saya kini adalah seorang wanita yang kesunyian dan letih. Tidak lama kemudian, Maya menggeliat dan meracau. Abang, hantar saya balik. Saya segera mendukung Maya di belakang saya dan berjalan pulang dari kafe itu. Puan Suraya mengekori kami dan membuka pintu rumah. Saya membaringkan Maya yang sedang nyenyak tidur di atas katil di biliknya. Ketika itu Puan Suraya memandang saya dan berkata, terima kasih banyak, Adam. Dah lewat sangat nih, hampir pukul 11 malam. Apa kata kamu tidur sini saja malam nih? Minum bir dulu, rehat. Bahaya balik sorang-sorang lewat malam macam nih. Maka, malam itu, saya dan Ibu Maya duduk berdua di ruang tamu sambil minum bir. Sambil meneguk birnya, Puan Suraya merenung saya dan bertanya, Adam, Makcik tengok kamu dengan Maya macam selalu bergaduh sekarang nih. Ada masalah ke? Saya teraga-aga untuk menjawab. Tetapi alkohol membuatkan saya lebih berani untuk meluahkan isi hati. Sebenarnya, kami memang saling menyayangi, Puan Suraya. Tapi ada satu perkara penting yang kami tak sehaluan. Saya nak lebih rapat, tapi Maya tak boleh terima. Saya berhenti sejenak. Anugerah saya. Ia terlalu besar untuk Maya. Dia sangat terseksa. Saat saya meluahkan kata-kata itu, muka saya terasa panas membahang. Saya sendiri tidak percaya saya sedang menceritakan hal ini kepada ibu teman wanita saya. Namun, Puan Suraya mendengar dengan tenang. Dia mengangguk perlahan, meletakkan gelasnya, dan dengan lembut meletakkan tangannya di atas paha saya. Oh, begitu rupanya. Jadi kamu ada kelebihan yang luar biasa. Patutlah kamu berdua selalu tegang dan berselisih faham sejak kebelakangan ini. Sentuhan tangannya di paha saya membuat jantung saya berdegup kencang. Seketika, saya terfikir untuk menepisnya, tetapi pandangan matanya terasa begitu hangat dan memahami. Puan Suraya mengeluh perlahan dan berkata, Makcik pun dah lama. Tak manis rasanya cakap macam ni depan kawan lelaki anak sendiri. Tapi sebenarnya, seorang wanita pun akan rasa sangat sunyi dan kosong kalau lama tak bersama. Mendengar kata-katanya, bibir saya terasa kering. Kehidupannya melahirkan anak pada usia 18 tahun, ditinggalkan suami, dan berjuang seorang diri. Walaupun dia berkata dia tidak bersendirian, hakikatnya dia sentiasa keseorangan. Saya sengaja mengelak pandangannya dan meneguk bir dengan pantas. Tetapi Puan Suraya masih mengusap paha saya. Kehangatan sentuhannya terasa begitu nyata. Dengan berhati-hati, saya menyambung, saya pun dah macam nak gila, Puan Suraya. Saya cintakan dia, perasaan saya makin mendalam, tapi bila tak dapat diluahkan, ia jadi puncak pergaduhan dan akhirnya hanya melukakan. Puan Suraya merenung tepat ke mata saya, seolah-olah dapat membaca isi hati saya. Maya tuh masih mentah, belum ada pengalaman dengan lelaki. Bukan salah kamu, Adam. Bagi seorang lelaki, sais macam kamu tuh satu kelebihan, kan? Getaran aneh terasa dalam suaranya. Seolah-olah ada naluri kewanitaan yang tidak dapat dikawalnya sendiri tersembunyi di sebalik kata-katanya. Tiba-tiba, tangannya tergelincir, menyebabkan bir tertumpah ke atas seluar saya.
Alamak, maaf. Tangan Makcik tergelincir. Puan Suraya bergegas ke dapur, mengambil kain lap, dan mula membersihkan seluar saya yang basah. Pada mulanya, saya pikir ia hanya satu kemalangan. Tetapi sentuhan tangannya terasa disengajakan, perlahan-lahan bergerak ke arah atas. Jantung saya berdegup kencang sehingga saya tidak mampu berkata apa-apa. Saya dapat rasakan Puan Suraya sengaja mengelap di kawasan zip seluar saya. Tubuh saya, yang sentiasa tegang setiap pagi, tidak dapat menahan diri dan mula bertindak balas. Apabila size luar biasa saya menonjol dengan jelas di sebalik seluar, mata Puan Suraya terbeliak. Suasana menjadi senyap seketika. Kemudian, suaranya kedengaran bergetar perlahan. Ya Tuhan. Seumur hidup Makcik, ini kali pertama Makcik tengok yang sebesar ini. Patutlah Maya tak tahan. Wajah saya terasa panas membahang. Saya coba menutup bahagian itu dengan tangan, tetapi dia menahan saya dengan meletakkan tangannya di atas zip seluar saya. Sambil menarik nafas, dia membasahkan bibirnya dan berkata, benda yang Maya tak mampu tanggung tuh, boleh Makcik tengok betul-betul, sejauh mana hebatnya? Ketika itu, pikiran saya menjadi kosong. Saya tidak percaya dengan apa yang saya dengar. Puan Suraya, kita tak sepatutnya buat macam nih. Tetapi Puan Suraya merenung mata saya, lalu menurunkan zip seluar saya sambil berbisik, tak apa, Maya tuh kalau udah mabuk, orang angkat bawa lari pun dia tak sedar. Untuk saat ini, boleh tak kamu layan Makcik sebagai seorang wanita? Setiap patah perkataannya menusuk ke dalam hati saya. Saya tahu ini salah, tetapi pada masa yang sama, api nafsu yang tidak dapat saya tolak sedang membara di dalam diri. Kesan bir yang sejuk sudah lama dilupakan. Udara di dalam bilik itu terasa semakin panas dan menyesakkan. Malam itu, kami akhirnya melintasi batas. Akal waras saya menjerit jangan, tetapi pengaruh alkohol dan rasa sunyi yang kami kongsi bersama tidak dapat menghalang kami. Hakikat bahwa teman wanita saya, Maya, sedang tidur di bilik sebelah, dan firasat buruk yang menyelubungi saya, semuanya tidak lagi penting pada saat itu. Apabila saya menarik nafas dan membalas renungan Puan Suraya, saya tahu sudah tiada jalan untuk berpatah balik. Keesokan paginya, apabila saya membuka mata, saya berasa takut dengan diri saya sendiri. Apa yang aku dah buat? Dengan Ibu Maya pula tuh, pikiran saya kosong. Tetapi Puan Suraya kelihatan tenang. Dia berkata, jangan menyesal. Perkara dah jadi, kita terima saja, dan terus terang. Makcik suka sebab ia sangat besar. Saya tidak mampu menjawab apa-apa. Kepala saya menjerit tidak, tetapi hati saya sudah mula terpaut padanya. Sejak hari itu, kami mula menjalinkan hubungan cinta secara rahasia, hampir setiap hari. Malam ni jumpa di hotel berdekatan, ya, dalam kereta pun tak apa. Saya nak jumpa awak sekejap pun jadilah. Walaupun kami coba mengelak, kami akhirnya tertarik kembali antara satu sama lain. Di sebuah hotel terpencil, di tandas pusat beli belah yang sunyi, dan di tempat duduk belakang kereta Puan Suraya. Semakin berbeza lokasinya, semakin panas api di antara kami. Tetapi saya sentiasa dihantui rasa bersalah. Saya percaya saya mencintai Maya, tetapi pada masa yang sama, saya berkongsi jiwa dan raga dengan ibunya. Namun, setiap kali saya mendengar suara Puan Suraya, setiap kali saya merasakan sentuhannya, saya tidak dapat berpikir dengan waras. Adam, awak oke ke dengan saya yang macam nih? Saya cuma nak jadi seorang wanita untuk awak. Saya memejamkan mata dan menjawab, lebih dari oke. Sehari tak jumpa, rasa macam tak boleh bernafas. Hubungan kami menjadi semakin mendalam. Tanpa pengetahuan sesiapa, tanpa dikesan oleh sesiapa. Seperti menyalakan api dalam senyap. Setiap kali selepas bertemu, saya menyesal. Tetapi apabila berpisah, saya kembali merinduinya. Saya tahu percanggahan ini sedang memusnahkan kami, tetapi kami tidak dapat berhenti. Saya sering bertanya pada diri sendiri di hadapan cermin. Adakah ini cinta? Atau sekadar nafsu? Adakah ini pilihan aku yang sebenar? Atau sekadar satu pelarian? Tetapi jawabannya sentiasa sama. Aku rindu dia setengah mati. Itu sahaja. Pada hari itu, saya berada di rumah Puan Suraya. Dia memberitahu saya bahwa Maya pergi bercuti dengan kawan-kawannya, jadi saya berasa lega. Pada lewat malam, di dalam rumah yang gelap, kami sekali lagi saling mendambakan dalam senyap. Walaupun tahu ianya salah, api yang tidak dapat dipadamkan sudah pun merebak di antara kami. Adam, hari ini tak ada sesiapa di rumah, tak apa, bisik Puan Suraya. Mendengar bisikannya, saya hilang pertimbangan.
Bilik itu hanya dipenuhi dengan bunyi nafas kami yang kencang dan bahang yang membara. Tiba-tiba, kami terdengar bunyi pintu utama dibuka. "Mak, Maya dah balik." Itu suara Maya. Serta-merta, seluruh badan saya kaku. Mata Puan Suraya juga berubah menjadi ketakutan. Pintu bilik dibuka dengan kasar, dan keadaan kami di atas katil terdedah sepenuhnya. Maya tergamam, matanya terbeliak. Untuk seketika, dia terdiam sebelum menjerit dengan suara yang bergetar. "Abang, dengan Mak, apa semua nih?" Saya tergesa-gesa membetulkan keadaan dan melutut di hadapannya. "Maya, abang minta maaf, abang tak sedar apa yang abang buat, tolong maafkan abang." Tetapi Maya tidak menghiraukan kata-kata saya. Dia meraung seperti orang gila sambil mengamuk di dalam bilik. "Patutlah. Abang dengan Mak aku sendiri. Dua-dua hianati aku, macam mana korang sanggup buat macam nih?" Tangisannya lebih kedengaran seperti jeritan. Saya hanya mampu menundukkan kepala, tidak terkata apa-apa. Saya tahu saya tidak layak untuk memberi sebarang alasan. Puan Suraya juga menangis dan coba mendekati Maya, tetapi Maya menepis tangannya dan menjerit lebih kuat. "Jangan dekat dengan aku. Make, abang ke, aku benci dua-dua. Sampai mati pun aku takkan maafkan korang." Malam itu, segalanya hancur berkecai. Maya lari dari rumah, dan saya hanya mampu terduduk melutut dalam keadaan bingung. Puan Suraya pula menangis teresak-esak sambil menekuk mukanya. Selepas itu, saya sering menghabiskan hari-hari saya dengan mabuk dan merayau di jalanan. Hati saya hancur, dan saya menjalani hidup tanpa sebarang tujuan. Akhirnya, saya membuat keputusan untuk melarikan diri, dengan alasan menyambung pelajaran di utara tanah air. Seolah-olah saya sedang menghukum diri sendiri, saya coba melupakan segalanya. Kehidupan di tempat baru menjadi pelarian dan hukuman bagi saya. Setiap hari saya sibukkan diri dengan belajar dan bekerja, coba mengosongkan pikiran. Tetapi air mata Maya dan wajah Puan Suraya yang bergetar tidak pernah hilang dari ingatan saya. Masa berlalu, dan apabila saya tamat pengajian, saya sudah menjadi orang yang berbeza. Namun, di satu sudut hati saya, masih ada bayang-bayang yang belum dapat saya padamkan. Pada suatu hari yang hujan lebat, langkah saya tanpa sadar membawa saya ke kawasan perumahan tempat Puan Suraya tinggal. Mungkin saya berharap ia hanya satu kebetulan, tetapi jauh di sudut hati, saya mengharapkan satu takdir. Ketika saya sedang beratur di sebuah kedai runcit di lorong itu, saya ternampak seorang wanita berjalan dari jauh sambil membawa beg barangan. Itu Puan Suraya. Seiring dengan peredaran massa, kedutan di wajahnya bertambah, tetapi dia masih kelihatan kemas dan pandangan matanya tetap hangat. Jantung saya tiba-tiba berdegup kencang seolah-olah mau pecah, dan langkah saya terhenti. Apabila mata kami bertemu, dia juga berhenti berjalan. Suasana senyap seketika, sebelum dia memulakan bicara dengan berhati-hati. "Adam, dah lama kita tak jumpa." Tekak saya terasa perit, dan saya hanya mampu menjawab, "Ya, Puan Suraya apa kabar?" Kami berkongsi senyuman kekok dan akhirnya duduk di sebuah kafe berdekatan. Pada mulanya, kami tidak tahu apa yang hendak dibualkan, hanya mengacau kopi masing-masing. Perlahan-lahan, kami mula bercerita tentang bagaimana kehidupan kami selama ini. "Mas satu, mungkin kita terlalu gelojoh mengejar kehendak nafsu," kata Puan Suraya dengan suara yang tenang tetapi penuh makna. Mak Cik banyak menyesal. Saya mengangguk dan berkata, saya pun banyak berpikir, adakah itu cinta, atau sekadar nafsu? Tapi bila masa dah berlalu, baru saya sadar, rasa rindu lebih kuat daripada rasa sesal. Puan Suraya merenung mata saya dan tersenyum kecil. "Kita coba lagi sekali, perlahan-lahan, kali ini, kita tak perlu tergesa-gesa, kita jalan sampai ke penghujungnya." Mendengar kata-katanya, hati saya terasa lapang. Saya berjanji pada diri sendiri, kali ini saya tidak akan lari lagi. Hari itu, kami duduk lama di tepi tingkap kafe itu, seolah-olah perlahan-lahan merapatkan jurang yang dicipta oleh masa, dan dengan berhati-hati, kami mula mendekati satu sama lain semula. Tetapi, untuk bersama dengan Puan Suraya bukanlah satu perkara yang mudah. Kami gembira setiap kali dapat berpegangan tangan dan berjalan bersama setelah sekian lama, tetapi kami tahu kebahagiaan itu mungkin tidak akan bertahan lama. Akhirnya, apabila keluarga kami mendapat tahu, seperti yang dijangka, dunia seakan-akan membelakangkan kami. Maya masih tidak mempedulikan saya dan berkata dengan dingin, "Abang nak kembali pada mak saya lagi? Sampai hati abang nak bunuh saya kali kedua." Saya tidak mampu menjawab apa-apa. Walaupun saya melihat luka di matanya, hati saya sudah tidak boleh berpatah balik. Orang sekeliling juga mula berbisik dan menuding jari.
Kau dah gila ke? Dengan ibu bekas teman wanita kau? Beza umur 14 tahun pulak tuh. Walau apapun penjelasan yang saya berikan, tiada siapa yang dapat memahami. Semakin kuat tekanan itu, semakin erat Puan Suraya memegang tangan saya. Jangan pedulikan kata orang. Yang perlu kita jaga adalah diri kita sendiri. Kata-katanya memberi saya kekuatan yang luar biasa. Dengan keberanian yang baru, saya melutut di hadapan Maya. Maya, luka yang abang tinggalkan pada awak mungkin takkan dapat abang tebus seumur hidup. Tapi pilihan abang sekarang adalah ibu awak. Awak boleh benci abang sampai bila-bila, tapi abang tak boleh tinggalkan cinta ini. Mata Maya merah padam, dan dia menggelengkan kepala. Aku takkan maafkan kau sampai bila-bila. Tapi kalau itu yang abang betul-betul nak, satu hari nanti, abang kena tanggung semua akibatnya. Malam itu, selepas berpikir panjang, saya akhirnya membuat keputusan. Walau terpaksa berdepan dengan pandangan sinis masyarakat, tentangan keluarga, dan tohmahan, orang yang perlu saya lindungi adalah Puan Suraya. Puan Suraya juga berkata kepada saya pun tak nak sembunyi lagi. Sebagai seorang wanita dan ibu, saya banyak kekurangan. Tapi kalau bersama awak, saya nak hidup dengan bangga sampai ke akhir hayat. Pada saat itu, kami berpelukan erat untuk masa yang lama. Begitulah cara kami memutuskan untuk menentang dunia. Walaupun ada ketakutan, keazaman kami untuk tidak melepaskan satu sama lain kali ini jauh lebih kuat. Masa berlalu dengan pantas. Tanpa sadar, saya kini sudah berusia 55 tahun. Kehangatan cinta di zaman muda mungkin telah pudar, tetapi ia digantikan dengan kehangatan saling bergantung antara satu sama lain. Ketika kami duduk bersebelahan di sebuah bangku taman yang disinari cahaya senja, Puan Suraya memegang tangan saya erat dan berkata, "Adam, siapa sangka kita akan sampai ke tahap nih, kan? Walaupun seluruh dunia menentang, yang tinggal akhirnya hanyalah kita berdua." Saya tersenyum dan menjawab, "Betul tuh, kita bertahan bukan karena dunia, tapi karena satu sama lain. Hubungan kita mungkin bermula dengan nafsu, tapi akhirnya ia dijalin dengan tanggung jawab dan cinta. Itulah jalan kita." Kami bersama-sama mengimbau kembali malam pertama kami bertemu. Detik kekok ketika bir tertumpah. Siapa sangka kemalangan kecil itu akan mengubah seluruh hidup kami? Mungkin ada yang mengutuk pertemuan kami sebagai satu kesilapan, tetapi kami hari ini tidak menyesalinya. Puan Suraya memandang saya dan tersenyum. Orang kata, bunga yang kembang lambat, baunya lebih wangi. Hidup kita macam tulah, kan? Mungkin kita lambat dari orang lain, tapi cinta kita lebih mendalam. Saya mengangguk dan berkata dalam hati, walau berapa lama masa berlalu, yang tidak akan berubah akhirnya adalah keikhlasan. Tuan-tuan dan puan-puan, cinta kadang-kadang boleh bermula dari pintu yang salah. Tetapi pilihan yang kita buat di penghujung jalan itu akan menentukan segalanya. Nafsu boleh hilang seperti percikan api, tetapi tanggung jawab boleh menjadi bara yang akan terus memberikan kehangatan untuk masa yang lama. Pada usia 55 tahun ini, saya ingin mengakuinya, cinta tidak mengenal usia, dan walau apapun liku yang dilalui, keikhlasan akan tetap ada. Jangan berputus asa hanya karena Anda rasa sudah terlambat. Suatu hari nanti, cinta sejati yang tidak akan goyah pasti akan datang kepada Anda juga. Saat kami saling berpandangan dan tersenyum, segala penderitaan dan air mata di masa lalu hilang begitu sahaja. Yang tinggal hanyalah kehangatan di antara kami berdua. Terima kasih karena menonton.